Salam sejahtera, Duli Yang Amat Mulia Tunku Mahkota Ismail, Pemangku Sultan Johor berangkat ke Majlis Doa Kesyukuran dan Majlis Kurniaan Darjah sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi Sultan Johor di Balai Mengadap, Istana Bukit Serena, Johor Bahru pada hari ini, 23 Mac 2024. Hadir sama adalah YAB Dato' On Hafiz bin Ghazi, Menteri Besar Johor, YAB Dato' Dari Abdul Rahim Ramli, Yang di-Pertua Jumaah Majlis Diraja Johor dan YB Tan Sri Dato' Dari Haji Azmi bin Rohani, Setiausaha Kerajaan Johor. Allah pelihara Sultan, Daulat Tuanku.